Allah, Kelantan di lidahku, Kelantan di lidahku. Salam mesra adik abang kakak. Dan ni mek duk mana ni mau tahu? Mek mari ke dapur Wara Mek. Dok famous dah. Tapi hari ni mek nak mari we famous lagi, nak we ramah lagi. Ni lah nasi kabu ya, nasi kabu nasi kabu. Dia nasi kabu memang kena makan gini. Jangan duk makan pun nasi makan dengan lauk deh. Gini-gini dak. Dia kena kucah habis ke. Oh aku tak ingat KL. Kena campur-campur. Gau-gau rata. Kacang campur. Orang KL panggil tauge. Lepas tu perahkan asal 5. Tapi orang KL panggil 5 nipis. Kecak liur dah aku. Ikan rebus goreng. Sedap weh. Ni solok ngandung di dapur Mek Wara. Ni air percik dia juga. Air percik dapur Mek Wara. Kita rasa Kelantan ke tak? Mek suka makan dengan sah dia. Kuah. Kuah. Allah, Kelantan di lidahku, Kelantan di lidahku. Jadilah dapur Mek Wara ni. Ni pula ayam bakar. Ya Allah, sedap lah. Aku tak boleh nak ngoyak. Memang. Aku duduk di Kelantan. Tapi KL. Kalau KL panggil gapa, hamba tak tahu. Kalau Kelantan panggil lotong ya lah. Itu lagu lah lotong. Padu molek. Siapa-siapa sek Kelantan kita ko, sek KL ko, suka makan-makan di Kelantan, boleh mari ke dapur Mek Wara di Plantina Walk, Setapak. Padu abang kakak. Sek kita kemah keming.